Hello. Video ini, tutorial ini untuk tunjukkan cara-cara bagaimana untuk kita create email account untuk email. So pertama kena login cPanel hosting. Kemudian di bahagian ni kita pergi ke sini, email account. Lepas itu kita create email, nama email yang kita nak create. Contohnya di sini kita create email admin. So kat sini domain lah, admin@jtms.my. Password kita masukkan password. Okay, masukkan password. Selepas tu kita create account. So dah wujud lah, admin@jtms.my. Lepas tu contoh lagi, kita nak create email lagi. Kita create email. So password by default. Lepas tu kita create. So ni semua email yang kita dah create. So, contoh kat sini ada 4 email yang kita dah create. Okay, ini dia punya email lah. Jadi kalau nak dapatkan, macam nak install email ni dekat phone ke apa, daripada hosting yang cPanel tadi, dekat bahagian email account ni, contohnya saya nak install email admin@jtms.my. Saya pergikan sini. So dekat sini bawah ada ni, email client automatic configuration script ni. Kat sini dah ada lah dia punya installer untuk email tu lah. So kita just tekan salah satu lah, sama ada IMAP ataupun IMAP over SSL. Kalau boleh kita access kalau nak install dekat iPhone, kita login cPanel ni dekat iPhone, dapatkan page ni, tekan je ni, nanti dia akan terus download daripada iPhone kita, dan kita boleh terus klik untuk dia akan terus install lah email tu ke handphone. Okay.